Ini pun antara perkembangan yang buat saya sangat teruja. Saya tak sabar sebenarnya sebab yalah, peminat bola sepak Selangor sekarang ni pasti kecewa apabila Stadium Shah Alam yang jadi kebanggaan mereka lewat untuk selesai proses menaik taraf dengan tarikh baru pada 2024. Antaranya bekas penyerang The Red Giants, Rusi Suparman yang menjulang 4 piala Malaysia di venue itu. Tetapi yang paling istimewa ialah ketika menewaskan Pahang 1-0 pada final. Bazli Azmi ada laporan. Favorite player saya ni. Pada tahun 95 lah. Itulah satu detik-detik di mana kita menjuarai Piala Malaysia di Stadium Shah Alam. Stadium itu merupakan stadium keramat bagi persatuan untuk pasukan bola sepak Selangor. Kerana terciptanya sejarah-sejarah di Stadium Shah Alam. Di mana di Stadium Shah Alam itu jugalah Selangor memenangi Piala Malaysia sebanyak 3 kali, itu 95, 96, 97. Dan itu bagi saya merupakan satu detik-detik kejayaan di mana kita bermain di Stadium Keramat. Ketika itu Selangor lama tidak menjuarai Piala Malaysia selama 10 tahun. Ya, pada dasarnya memang bila kita memiliki stadium yang cukup besar di Malaysia ketika itu dan dengan jumlah penyokong yang hadir seramai 80,000 orang, saya tak langsung memang dia menaikkan semangat setiap players. Banyak kali saya dapat memberi peluang kepada rakan-rakan untuk menjadi anggun. Tapi ketika itu ialah Pahang dibarisi oleh pemain yang yang hebat. Peluang-peluang itu dapat diselamatkan oleh pertahanan ataupun penjaga gol Pahang. Kebiasaannya memang saya melalui jalan Stadium Shah Alam. Sebenarnya terdetik juga di hati saya ini rasa sedih kerana stadium yang banyak mencipta kejayaan pada diri saya, kita tak dapat beraksi di stadium yang keramat dalam masa terdekat ini. Itu merupakan satu rasa sedihlah pada diri saya kerana bagi saya Stadium Shah Alam merupakan satu stadium ramai pemain-pemain Selangor sebenarnya nak beraksi di Stadium Shah Alam pada pemain-pemain muda. Ini kalau mereka dapat beraksi, kemungkinan kita dapat lebih menunjukkan satu aksi yang lebih menarik untuk pasukan Selangor.